Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh So macam biasa saya akan buat ulasan perlawanan antara Terengganu vs PDRM Yang mana Terengganu menang 1-0 Hasil jaringan Bakiudin boleh dikatakan gol gol last minute juga ni And so pada perlawanan semalam Kedua-dua pasukan boleh dikatakan beraksi dengan seimbang uh, Quality players macam PDRM punya player macam Fakrul Azim Saya rasa Fakrul tu kalau Tim-tim besar nak ambil Ataupun pem, pasukan seperti Kuching ke Negeri Sembilan ke Even Terengganu Itself pun Saya rasa boleh beli Sekarang Window, One of the best player yang Menggunakan kaki kiri Technicality yang bagus uh, Penggunaan kaki kiri yang solid So saya rasa Kalau dia diberi peluang Untuk beraksi dengan Kelak-kelak yang lebih besar Dia boleh Untuk Menyinar Dengan lebih baik Dan dia boleh untuk Uh, mengembangkan dia punya bakat untuk ke tahap yang lebih tinggi lah itu saya punya pandangan lah tapi bukan pasal dia kita nak sembang kita nak cerita tentang perlawanan antara Terengganu versus PDRM baik untuk perlawanan ni Terengganu turun dengan formation yang sedikit berbeza mereka back to battery which is untuk season ni macam saya kata Terengganu sebenarnya masih lagi mencari identiti dan masih lagi tercari-cari apa sebenarnya fixed formation ataupun formasi tetap yang mereka nak utilize dengan kualiti dan juga kemampuan pemain-pemain yang sedia ada. Sebab pada pelawanan semalam mereka menggunakan back three di bahagian belakang iaitu gandingan Diego Landes mereka menggunakan Ubaidullah oh Dan mereka menggunakan Alif Zakaria Sebagai penggunaan Bateri di belakang Dan dalam masa yang sama mereka letak Wingback Safwa Mazlan dan juga Azam Azih lah. Yang mana bagi saya Penggunaan daripada wingback Sebagai left wingback adalah Safwa Mazlan dan juga right wingback Azam Azih adalah the best decision Untuk pasukan Terengganu Apabila mereka cuba Bermain dengan progresif passes Dan juga dengan lebih ofensif menentang pasukan PDRM. Sebab apa saya kata sedemikian? Sebab pada perlawanan semalam kita boleh nampak bila Azam Hazih diletakkan sebagai right wing back ataupun lebih fokus untuk menyerang, dia sebenarnya ada kualiti seorang Uh, right wing back yang baguih in term of bermain dengan ofensif. dan semalam Azam Aziz ada satu shot on target tak silap saya dan selebihnya dia berjaya untuk buat larian-larian untuk uh, pecah belahkan pertahanan PDRM dan dia juga ada set up beberapa orang kata apa, uh, situation untuk pasukan Terengganu punya attacking melakukan percubaan, jadi penggunaan Azam Aziz sebagai right wing back semalam nampaknya dari segi attacking output memang berjaya dia berjaya menjalankan tugas dengan sangat baik baik dan dia punya attacking style pun sangat baik. Bahkan dia punya positioning, dia punya running pun on time, dia punya ball control pun bagus, dia punya bagaimana dia nak create uh, peluang kepada teammate pun bagus, bagaimana dia nak menyudahkan antara antaran yang boleh untuk dia lakukan penyudah pun bagus. So itu adalah one of the best ataupun one of the positive thing lah yang kita boleh ceritakan dalam perlawanan Terengganu menentang PDRM semalam. Manakala untuk uh, Safwan Mazlan, beliau bermain dengan và hai chân kiri sebagai left wing back pun bagus. Cumanya kekurangan daripada Safa Mazlan ni dia punya banyak miss passes. dia punya contribution untuk progressive passes ke bahagian hadapan tu. Aa, dia banyak misplaced Yang mana dia banyak hantaran-hantaran dia tak menjadi. Dia punya crossing pun kadang-kadang tak menjadi. Tapi kalau daripada segi overlap, daripada segi, ke, daripada segi covering the width area, aa, daripada segi night sebagainya. Saya bagi bagi saya Safa Mazlan is one of the best left wing back yang Terengganu ada cumanya kalau dia boleh fix ataupun perbaiki bagaimana dia nak boleh untuk supply the ball dia punya passes uh, berkualiti dan sebagainya saya rasa oi, memang akan jadi lebih berbahaya kanan dengan kiri pasukan Terengganu kalau main back 5 ataupun uh, penggunaan wing back mereka antara Safuan dengan Azam ni kedua-dua player ni memang akan boleh mengegarkan kanan dengan kiri lah so dekat situ akan bagi kelebihan kepada Terengganu untuk menyerang dengan penggunaan wing back yang f dan attacking output mereka akan jadi lebih tinggi lah. So, benda tu memang positif side. Itu yang pertama. Yang kedua, kalau kita tengok untuk Terengganu game ni, Bahagian tengah mereka meletakkan uh, keram mahinan Which is bagi saya game ni uh, keram mahinan adalah player yang bagus lah. Saya tak tipu untuk game ni. Uh, keram mahinan bila dia main dekat tengah dengan kareka. Sebab Nkuno Syakir dia lupa letakkan sebagai fast nine game ni. Kan kareka. Tapi keram mahinan dia bermain sebagai single pivot. Kan jadi keram mahinan dia bergerak dengan lebih efektif untuk lebih tinggi ke bahagian hadapan dan natijahnya Akram Mahinan ada satu percubaan yang hampir menjaringkan gol melalui open play satu set up daripada Ahya Rashid dan penyudah daripada Akram Mahinan tapi sayang bola tersebut Tinggi sikit je Kalau tak Go dah han. Dan dalam masa yang sama Akram Mahinan pun dapat Free kick Hampir menjadikan go juga Tapi sayang Ditepih oleh Asri Muhammad lah Goalkeeper PDRM Tapi Apa yang saya nak sampaikan Dekat sini Akram Mahinan bermain Dalam sistem battery Dengan Apa Highline Ada Ali Zakaria Dengan Ubay Yang boleh jadi Ball playing uh, orang kata board, uh, board playing defender yang boleh bawa bola ke depan dia memberikan ruang kepada Akram Mahinan supaya dia tak terlalu nak protect dia punya battery dia boleh juga contribute to attacking in certain situation lah dalam uh, dalam situasi-situasi tertentu dan semalam uh, Akram Mahinan show the real potential lah so benda tu positif lah sebab Akram Mahinan boleh buat something yang hampir membantu pasukan dia untuk menjaringkan gol dan kareka pun untuk game ni nampak efektif untuk bergerak di bahagian tengah dan sebagainya sebagainya kan. So dia pun ada satu percubaan yang ui kalau on target tu kalau well, go tu memang lawa yang kaki kiri yang Hakimi set up dekat dia tu kan. So benda tu memang positif. Cuma nya dalam first 11 tu kekurangannya dekat Engku Nur Yang mana Engku Nur bagi saya di game ni dia beraksi di bawah bilupa Dia tak banyak sangat contribute dalam movement-movement menyerang. Menyebabkan pasukan Terengganu ke, seakan-akan kehilangan seorang player lah dekat situ. And, tetapi untuk Ayah Rashid Dia ni bagi saya Dia bermain dengan agak baik Dia Dia berjaya membuat Something yang bagus Sebab apa saya kata Ayah Rashid bermain dengan bagus Sebab uh, Untuk game ni Pasukan Terengganu Dia tak fokus uh, Untuk attacking More on Outward area Dengan penggunaan Daripada winger Yang mana kalau kita tengok Untuk game ni Ayah Rashid pun Kadang-kadang dia more to House pace lah uh, Dia banyak inverted Jadi winger kan Cumanya uh, Peranan daripada Uku Syakir Dia tak banyak Waktu half Untuk receive the ball Dan sebagainya dan peranan di bahagian tengah pun uh, pasukan Terengganu lebih berharap kepada Akram Mahinan dan juga Kareka, so uh, Kiao Min Oh dengan Angku Sakit agak hilang dalam game ni waktu first half, jadi di second half the twist happen, yang mana untuk second half uh, pasukan Terengganu membawa masuk pemain yang mereka pinjam daripada JDT iaitu Hakimi Azim, yang mana kemasukan Hakimi Azim ni lah baru kita nampak yang pasukan Terengganu punya attacking movement lebih reliable, yang lebih bagus, lebih smooth, lebih lancar lah. Yang mana dengan kemasukan Hakimi Azim, dia banyak bergerak as a number 9. Kadang-kadang dia juga banyak cover up on the wide area. Dia boleh set up, dia boleh create game, dia boleh untuk bermain dalam one-two passes dan even dalam kawasan D-Box ataupun berhampiran dengan D-Box ataupun zone 14, dia boleh create combination play yang bagus. So, kemasukan Hakimi Azim memberikan satu positif uh, petanda yang bagus ke bahagian hadapan pasukan Terengganu dan mereka juga hampir menjaringkan gol melalui Iwan Tu dan cross daripada Engku dan Syakir yang akhirnya Rashid tanduk tu tapi tak berjaya tepat ke dalam gawang. Tapi selepas itu gerakan demi gerakan uh, stay Terengganu tak dapat peluang. Akhirnya mereka buat satu pencaturan yang mana mereka membawa masuk Baki Udin dan juga Syahmi Zamri which is bagi saya kemasukan Baki Udin dengan Syahmi antara the real game changer yang memberi satu another attitude eh, variety untuk attacking output pasukan Terengganu untuk menyerang dengan lebih eager sebab waktu tu mereka tengah mencari gol. Jadi kemasukan attacking player di bahagian hadapan dan yang lebih bertenaga adalah satu perkara yang menunjukkan in-game management yang bagus. Sebab mereka bukannya nak seri, mereka nak menang. So, mereka bawa masuk serai, uh, pemain serangan yang lebih uh, bertenaga dan lebih efektif. Mereka berjaya create beberapa kali percubaan dan akhirnya gerakan antara Syahmi, Azam dengan Hakimi. Hakimi cross berjaya disambut dengan baik untuk Baki Udin score the goal lah. So, benda tu positif side in-game management yang ditunjukkan oleh pasukan Terengganu apabila pertukaran-pertukaran yang mereka lakukan di second half adalah pertukaran-pertukaran yang efektif dan memang beneficial to the team lah benda tu bermanfaat kepada pasukan dan saya nak puji Terengganu lah adalah tentang Rahadi Azli yang mana dia menyelamatkan percubaan daripada Ezra Ashraf kalau tak saya rasa mungkin pidanaan menang je ni nasib belah Ezra Ashraf punya percubaan berjaya disave oleh Rahadi Azli dalam situasi 1v1 so Waktu tu mistake lah Daripada defending side pasukan Terengganu Ubay Kalau tak Memang uh, Akan dihukum Nasib ialah Ezra punya finishing Tak berapa bagus Untuk pindaharaan pula Mereka game ni pun Mereka bermain dengan agak baik uh, Momentum ditunjukkan oleh Defending side mereka Bagus Mereka berjaya menafikan Dan mematahkan serangan Bertubi-tubi dari Terengganu Bahkan serangan mereka pun Boleh dikatakan menarik Dengan pemain seperti Imran Salsu so, Safi Ahmad Ezra Ashraf Akro Razim Bermain dengan bagus Cumanya Alicia Kasim tu Uh, macam tak apa-apa menjadi ya bermain sebagai nombor 9 agak kurang lah jadi benda tu agak mengecewakan so overall mm, kudus lah Terengganu sebab uh, right wing back mereka dengan winger mereka kemasukan Hakimi positif mereka berjaya bawa pulang tiga mata dari Selayang Assalamualaikum